Hello guys, hari ni aku akan buat Japanese Jiggly Pancake. Okay, jom kita mula. First, asingkan putih telur dengan kuning telur daripada 3 biji telur. Buat macam mana pun, janji putih telur tu tak dicampur dengan kuning telur. Putih telur ni kita akan buat meringue. Meringue tu macam berwis telur dengan gula. Sampai dia kembang macam buat dalgona telur lah. Gula tu buah dalam 3 sudu sebab lepas ni kita tak berbuah dah. Whisk dalam 10 minit sampai jadi buih macam ni. Sambil tu, kuning telur tu berbuah lekat lain. Campur dengan 1 tudung esen vanila. Whisk. Bubuh 2 sudu tepung kek. Whisk lagi sampai dah sebati. Lepas tu hamba masukkan meringue tadi. Tapi ni hamba kecau slow sikit lah. Tak mau bagi meringue tu cek balik. Pak masaklah aku pakai bentuk telur ni. Saja nak bagi pancake ni tinggi sikit. Letak butter tadi lepas tu tutup nak bagi dia masak sikit atas tu. Kalau dia melekat lepas tu jatuh-jatuh sikit pakai lidi. Kali masak sikit dan sedia untuk dimakan. Kat ni kalau bertekan dia goyang-goyang sikit. Lebih kurang macam kek span lah. Kat sini aku ada produk daripada Bee Bugs iaitu honey with lemon. Dia macam madu premium tapi ada rasa lemon. Nanti aku tag apa tengok lah kat caption kalau nak beli. Madu ni memang sesuai lah makan pancake. Cihat sikit lah daripada bubur coklat sirap tu.